Aquele muchacha me asomó, muchacha me asomó. Y tú, un muchacha me asomó. Bueno, ya. Sama tangka? Oh, kau live juga eh. Ha? Aku tengah live kat sini, kau pun live juga. Wah, ada orang tanya kenapa Ikma and live. So, Ja nak cakap apa ke Jaja punya fan club? Ja tengok saya tengah situ. Oh. Jaja dah datang dah. Jaja live dengan Kit Fu ke Ja? Nak suruh naik kami dulu. Sambil live pun boleh menari eh. Okay Jaja, nak cakap apa dekat Jaja punya fan club ni? Ja nak kata apa kat fan club? Ni kalau punya Emma kat sini. Kata apa? Nak. Kata apa? Cakap lah pada semua. Macam mana? Macam ni. Jadi lofa sikit. Hai. Jadi ni lofa. Dia tak salam Emma dekat ya, dekat Rindu. Lah dia buat live lah susah. Macam mana? Tu. Susahlah nak borak dengan orang Melata ni tengah live ni. Dia baca komen dia je. Kurang ajar dia ni. Orang tengah live sini, dia live sana. Kuranglah followers lah. Kurang followers. Hello Emma, kau main mana? Korang tanya soalan ni. Tengah syuting ni. Waalaikumsalam. Jaja, Elvin mana? Elvin? Wow, saya tanya Jaja. Suka makan apa? Saya suka makan sushi. Sushi is one of my favorite. Sangat-sangat sedap. Jaja busy. Lepas ni ada job lain nak. Macam mana, Jaja? Dah, Jaja ada job lain. Jaja buat apa tu? Shuffle! Wow. Shuffle! Ya, dia dah keluar lah. So, shuffle pun susah. Dia dah keluar. Siap ada Jaja fan club. Ngerata Jaja ni. Jaja Emma live sekali. Itulah dia pergi live. Waalaikumsalam. Dah solat ke belum? Isyak belum. Nak Jaja? Okay. Boleh Jaja tu single juga. Gila mengorat dia. Make up sendiri ke? Ya. Make up sendiri je lah. Habis apa nak make up kan? Tapi kadang-kadang make up artis make up kan lah. Thank you. Hai. Tadi tu saya punya PA Jaja. Where are you from? I'm from Malaysia. Thank you. Please say hi Aina. Hi Aina. Akak sebut nama saya. Siapa nama awak? Waalaikumsalam. Emma banyak lepak-lepak lagi. Alah Ayin, rindulah Kak Ayin. Saya pun tak tahu bila nak lepak. Busy asyik shooting je. Yelah Emma Avengers bukan rindu kat Emma pun. Kerindu. Abby tak kerja dengan saya dah. Sekarang Abby kerja dengan Hana Delisha. So PA saya adalah Jaja. Datang balik. Asal kau datang balik? Bagi skrip. Macam kan? Hello, Assalamualaikum. Elina toleh kiri, kanan, kiri, depan, pintu, belakang. Belakon sekejap. Ha, Elina. Awak boleh pergi mana tak? Apa tu? Kenapa? Macam mana jadi Elina? Hai, Elina. Macam mana baca skrip? Orang tak faham lah bahasa apa. Itu bahasa Minin. Macam mana baca laju? Tapi kalau boleh kena, dah boleh kena, dah boleh kena, dah boleh kena, dah boleh kena. Baca laju. Orang tak faham. Ja, bahasa apa tu? Ha? Bahasa apa tadi tu? Simang. Macam mana? Baca laju. Kadang-kadang. Aduh. Ja. Mari kita cik jajah.
Saya ni suka kacau jajah. Okay, jap. Duduk-duduk nak masuk set. Duduk dah lipat-lipat. Kalau bosan kat set, kita akan pergi cek jajah. Kita cek jajah. Alamak. Sky dah masuk. Dan ni baca skrip. Dah, I boleh kita ni dia. Laju, macam mana laju? Eh, laju je baca. Kau kan semua bila dia dah keluar dah. Salam selamat pagi Malaysia. Assalamualaikum, cikgu. Macam mana? Ajar-ajar stitches in my bila friend. Jah, kenalkan ajar-ajar punya ni. Boyfriend baru. Tak ada. Siapa nama dia? I tak bercinta, okay? Jangan nak bagi ini. Jangan nak bagi kongsi. Ja, bagitahlah program Jaja ni. Tetamu, tetamu artis Jaja, Kid Fu ni. Host, macam mana host? Okay, so macam mana ni? Okay, macam mana jadi host? Okay, Okey, selamat datang ke Jaja Zube punya rancangan setiap pukul 7 pagi. So host tanya soalan. Okey, so Kifu macam mana projek tak akan datang? Yang itu Kifu. Host baru nak jawab. Host baru nak jawab. Okey, tanya lagi soalan. Gosip-gosip. Jaja. Saya nak tanya awak pula. Okey, okey, saya serius ni. Okey, tanya. Apa soalan? Awak nak cinta dengan dia tak? Macam mana, Jah? Okay, kalau menari macam mana? Okay, last. Menangis Allah bila air mati make up. Last judge. Mana yang menari Jah? Macam mana Jah? Apa gelap kau? Jah, orang datang show Jah-Jah, Jah tinggal je tetamu Jah-Jah macam tu. Minumlah. Macam mana je tetamu? Cakap tetamu? Okay, ni adalah hero saya yang redo dekat set ni dengan PM Lata. Dia macam tak ada benda nak cakap dah. Tak nak cakap apa dah hidup dia. Wait! Rosak Instagram. Jangan-jangan. Okay, ni wardrobe saya. Dia. Jah, orang tanya apa Instagram Jah? J-A-J-A-Z-U-B. Okay, macam kita tak tahu orang. Okay. Macam mana je? J-A-J-A. Aha. Z. Cakap kat fans sikit. J-A-J-A-Z-U-B. Macam mana? Apa dia je? Tekan apa tu? Oh, slow call. Jah, single ke tak Jah? Single. Not available. Baginya. Okay, tetamu nak cakap macam mana? Kat tetamu, tetamu. Ni datang, dari jauh je. Kau ingat senang ke dapat artis jemputan? Kid Fu kot. Tengok kau ada barang macam tu. Dia marah. Okay, interview dia sekarang. Marah orang. Jah, kita nak rap dah. Woo, happy. Alah, sambung syuting lagi lah, Jah. Alah, sedihnya. Jah, nak habis saja. Happy. Sedih tak jalan, nanti tak jumpa Abang Kid Fu dah. Alah, boleh. Macam mana? Jah, marah dia, Jah. Sok nama aku sekarang. Jah, marah dia, Jah. Tipu aku, kan? Ni cikgu lakonan saya. Jah, sedih, Jah. Jah, sedih, Jah.
Sekejap sedih. Gembira je kan dia? Gembira. Dia adalah cikgu lakonan saya. Sebelum saya masuk set, saya akan tanya dia, cikgu pandai tak saya berlakon? Pensan macam mana? Pensan. Okay, panik je dia. Panik. Panik. Panik je. Panik je. Panik. Cikgu lakonan saya je. Saya macam berlakon dengan dia. So dia banyak ajar saya berlakon. Dia banyak ajar saya berlakon. Sebelum masuk set, saya tanya cikgu, betul tak cikgu? Dia suka kentuk sepak tu. Macam mana je? Okay lah, so make up saya pun dah cair. Cukup lah, cukup, cukup. Ui, dia dance lah. Macam mana budak sekarang joget? Macam mana? Ui. Siap ada. Okay, apa? Soundtrack lagi. 1, 2, go! Okay, last job! Woo! Last. Tangan. Kejap, ajak kipu je. Ajak okey tak? Ui. Dush. Jom, okey tak je? Macam itulah. Inilah Jaja penghibur saya kat set dan penghibur Abang Kit dekat set. Tapi dah nak habis dah kita shoot. Esok last day. Sudah habis dah kita orang punya shooting. Itulah. Kita orang masuk set baru lah. Malu lah dia je. Kita orang ada dua set lah kau. Banyak job ke je? Next. Ja, heroin ni sekarang je. Oh, lepas ni masuk set lagi aja. Masuk. Saksikan Emma Mak Embong. Bagus. PA saya promote saya. Dia bukan hanya hajar saya berlakon, lepas sama dia promote saya. Ja, marah dong ja. So support Emma ja. Ja, jangan ja support ja. Support ni dial 33922. Apundi. Afundi. Ja. Ja, jangan sedar Afundi memang untuk apa ja? Ha, ja? Afundi? Nanti ada orang minat saya tengok saya. Tak ada. Tak ja, jangan sedar Afundi memang masuk pertengahan apa ja? Nyanyi. Aduh ja, rosaklah ja. Tiba-tiba. Afundi dia berapa? 533-2226. Okay, Afundi Emma. Kalau siapa minat Emma buat channel? Wow. Merah dah mata je, rosak dah. Dapat je. Okay, je bagi tahu kepada peminat-peminat Jaja. Oh, Jaja ada fan club eh sekarang. PM saya. Oh, PM saya. PM apa? PM Jaja untuk? PM minat kat kita. Cari lagu Tak Tuntuang. Tuntuang. Suka lah Makit. Dia nak kahwin. Siapa Jaja nak kahwin? Jaja nak kahwin, Ja? As boyfriend. Abang as boyfriend dia. Feeling kau kan, Ja? Cantiklah bini dia. Insta Jaja apa, Ja? Mata aku dah merah kau buat. Diorang nak Instagram kau apa? J-A-J-A. Cakap dengan semangat. J-A-J-A-Z-U-B-E-R. Janganlah marah orang. Diorang nak follow. Jangan marah. Ramai gila. Jangan Jah follow. Segan lah. Jah. Kau nak suruh follow tapi kau marah. Jangan marah orang. Jah. Jah pati. Weh lion tu. Okay Jah bagi tahu Instagram dengan cara comel. J-A-J-A-Z-U-B-R. Kita comel. Cara marah. J-A-J-A-Z-U-B-R. Kau tunjuk pun aku. Okay, Ja. Nama fan club apa, Ja? Nama fan club? J-A-J-A-Z-U-B-R-F-C. Wow. Ja super FC. Macam mana sebut dia? Okay, kalau diorang nak join fan club Jaja. Tak, kalau diorang nak... Comel lah. Tak, kalau diorang nak join fan club Jaja, diorang kena buat macam mana? Step dia. Okay, jom kita. Asal.
Tak je, kau dah jawab merah dah jam mati mam nangis. Kau dah nak join, dia orang kena buat apa je? Jangan menangis sayangku. Inilah PA saya yang buat mata saya merah hari-hari. Tu IG Jaja Zuber. Zubir, Jaja Zubir. Tak payah dengar Zubir. Si kecil. Tengok muka mengelak ni, tengok betul lah guys. I kecil? I tu kecil ke besar? Ni je. Okay, jah, nyanyi satu lagu je. Anozen, tarik! Itu kan. Eh, last sekali. Bukan Ella. Itu bukan Ella. Sekejap, lagu Ella. Yang Ella rasa macam mana? Ella apa? Ahit getir hidup. Sekali lagi. Eh, dia suara Ella tau. Dia kembar Ella. Ah, dia boleh nyanyi. Macam mana, Jah? Ella? Berulang kali ku cuba mengerti. Tak, macam Ella lah. Buat macam dia tu, dia pun buat live juga. Aduh, semua balik apa aku. Kita nak sekali je, sekali je. Ya Allah, nanti masuk multiviral macam mana? Matuk multiviral. Okay, kalau multiviral interview Jaja, nak cakap apa je? Aduh, saya tak. Ini bukan saya, ini bukan saya. Tak, ni kalau multiviral interview Jaja kena ada dah, orang kata soalan-soalan to be safe je. Artis semua kena soalan dah, dia kena prepare. Okay, macam mana cakap? Tak nak jadi artis. Tak, prepare multiviral? Tak nak, Motif viral! Ya. Eh, ada lelaki. Ya Allah. Tak letak ke dari tadi cakap telefon? Bukan patut putus ke? Tak, dia kalau 10 minit dia putus. Live tadi, betul. On call, letak. Tak adalah, tadi on call. Tapi ada lagi rupanya live ni. Oh, kenapa pause? Oh, dia berhenti sementara. Oh, dia berhenti sementara. Sorry, tadi ada orang call. So, bila ada orang call, saya ingat, saya ingat dah letak dah ni. Rupanya tak letak-letak lagi. Ingat kau dah letak. Macam mana, apa dia suruh buat? Emma? Tak, jajan ni. Langsung nyanyi. Ni malu-malu pula. Sekali nyanyi. Berulang kali. Wow. Suara dia. Ha. What, let's say one more time. Go. Go. Eh, dia jeling. Dia jeling je. Dia nak caras. Nak caras. Macam mana, Jah? Sorry, Jah. Lagi sedap lah. Ui, lagi sedap. Dengar okay, tak? Lah. Okay, nyanyi dulu. Nyanyi. Kita pula kena. Jajah lah nyanyi. Apa? Jajah lah nyanyi. Satu, dua, tiga. Dia tak nak nyanyi lah. Jajah malu. Alah. Jajah comel tak? Siapa kasi cakap Jajah comel? Excited kan? Oh, Jajah suara macam Ella. Kan kata dah. Suara macam Ella. Sekali go. Oh, Ella rasa. Oh, Ella rasa. Kau jadi Ella kenapa? Tu suara dia macam Ella tu. Sini. IG dia Jaja Zube. Ah, betul. Jaja Zube. Nampak semua nak Jaja nyanyi. Nampak saya Jaja comel. Nampak saya. Jaja ada fan club ni, Jah. Nampak semua kata Jaja comel. Okay, nyanyi sekali. Tak boleh caras, bos. Aduh. Nah, saya nak sudah nyanyi ni. Weh, ramai gila follow non-stop. Wow. Terima kasih kepada yang follow Jaja. Thank you. Tengoklah kalau masa nanti Jaja accept. Jaja kena nyanyi Jaja. So, Jailin. Okay, Ella sekali. Let me go. Eh, apa tu? Tu Ella sengit ke apa tu? Lagu lain. Nampak, semua orang kata Jaja comel. Semua dengar Jaja nyanyi. Lagu lain lah. Lagu apa ya? Lagu Ella yang famous eh? Rama-rama ya? Macam mana? Apakah upaya diriku wanita? Lagi. Jaja ni pernah... Suka dan duka silih. Apa private macam tu, Jah? Tadi dah bagus dah. Ya, ni. Tadi dah bagus dah. Nampak semua nak Jaja nyanyi. Nampak semua kata Jaja nyanyi. Kacau. Okay, go. 1, 2, 3. Yang lagu famous. Lagu bila lagu apa? Eh, kenapa minat Ella? Kalau Ella tengah tengok ni. Lagu baru dia tak ingat. Okay, lagu lama lah yang famous. Jika mimpi tu lagu apa? Jika mimpi. Okay, go. Jika mimpi masa silam. Lepas rambut. Hilang kutik lah dalam kaca.
Teruk lah Jah. Oh suruh lepas rambut jadi Ella. Jajah ni. Tak boleh nanti kita okay, singa orang mak singa ni. Cepat Jah, diorang nak nyanyi. Diorang kata borok nyanyi, okay. Okay Jah, cepat Jah. Tadi borok nak start, go. Okay, and go. Okay, and action. Ha, lagu abang nak tegur. Janganlah saya jalan lagu abang nak tegur. Dan abang tegur. Sayang, sayang, sayang. Itu saja. Okay, cepat. Ella, tadi. And go. Lagu apa? Yang tadi tu. Berulang kali ku mencuba memujuk hati. Lagu tadi, yang tadi. Jika mimpi masa silam bisa ku simpan tak ingat. Cana? Dari perhiasan ha, pasti ingat aku. So dia kata tak ingat, dia melata dia ingat pula. Lagi. Dah habis. Takkan show dah habis je. Pak, I love you kat Jaja, tolong buat flying kiss satu please. Wow. Jah. Okay Jah, flying kiss. Wow. Khas untuk apa? Cakap. Tunggu nama dia tadi. Okay, nama dia tadi yang I love you. Nama dia apa ni? Ahnat Zulhayu. Alah, laki tak nak. Eh, adik-adik tak boleh eh. Maksud dia budak-budak. Sebab dia single. Sebiji macam Ella suara kan? Sebiji. Sekali lagi Ella. Ella rasa. Apa yang Ella rasa? Cepatlah. Lagu Ella yang famous. Rama-rama. Jah, rama-rama Jah. Jah, go. Seumpama rama-rama terbang bebas di udara tanpa ada halangan. Amin. Tu yang aku tu. Kak Emma apa Instagram Jajah? Nampak semua tanya Instagram Jajah lagi sekali. J-A-J-A Z-U-B-E-R. Marah dorang Jah. J-A-J-A Z-U-B-E-R. Cakap. Kali dah. Janganlah marah je. Nanti orang nak follow macam mana. Cakap main manja. Manja-manja. A-A-J-A-Z-U-B-E-R. Eh, manjanya. Marah je. J-A-J-A-Z-U-B-E-R. Kalau manja. Mana boleh marah fan club je. Jangan marah. Diorang tanya IG tu apa. So, jangan marah. Cana? J-A-J-A-Z-U-B-E-R. Tak marah lagi. Orang tanya elok-elok, jangan marah, Jah. Ha, apa? Tu. Oh, tu ada orang tulis, Jah. So, jangan marah bila fan tanya, apa IG? Macam mana, Jah? Z-Z-Z-U-B-E-R. Kenapa kau marah? Ya Allah, kenapa dia marah? Abang Kik, gimana? Eh, kau terima rambut dulu. Dia marah semua orang. Betul lah. Terima rambut, okey. Panas kan? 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 Panas. Wow. Wah, iklan rambut. Wow. Okay, slow-mo rambut. Slow-mo. Okay, slow-mo. Slow. Pelahan. Iklan shampoo. Macam ni iklan shampoo? Yes. Itu. Lah. Slow-mo iklan. Okay, pelahan shampoo lah. Guna shampoo apa promote? Das. So, harap-harap Daf akan ambil dia jadi duta, ya? Ini kan yang terkeluar tu? Syura? Ambil dia. Mata memang dah merah dah. Jajah asyik buat lawak. Tengok ni lah anak tuan rumah yang dari tadi duduk tutup muka macam ni. Ha, ni seorang lagi. Tu yang kata tu. Muka sedih. Ha, itu tuan rumah lah. Of course. Muka dia. Ni anak dia. Ah, gitu. Ni dia. Ini? Ni penyanyi tu. Ini penyanyi tu. Oh, yang nak duet dengan Jajah, eh? Eh, tak layak. Ui, tak layak. No. Tak layak. Dia tak boleh berduet dengan saya. Kena buat appointment. High tone sikit. Itu high tone dia. So, kau tak layak berduet dengan dia. Dia punya high tone lagi gempak daripada kau. Teruknya high tone kau.
teruknya haiter. Okay, sekali lagi. Jaja tengah nyanyi lah. Kenapa awak call? Bising tu tak korang? Dia memang menangis ni. Dia menangis. Jaja tengah nyanyi. Dia kata ni tak layak nyanyi dengan dia. Bising lah. Tak. Jaja kata Nina tak layak nyanyi dengan dia. Ha? Kenapa? Sebab dia high tone. High tone dia tinggi. Macam mana? Eh, high sangat tu. Putu bukan high tone tu. Dia tengah high tu. Dia kata hai, suara dia lagi kuat daripada Nina. Sebab Nina tak layak. Macam mana suara? Boleh tak masak? Itu bukan high tone awak. Habis tu apa? Itu Jaja tengah high. Tak. Dia punya high tone. Okay, macam mana babit-babit suara tu? Boleh lawan nak? Gempar je. Lawan tak? Tapi Jaja dah boleh buat album. Jaja! Apply shampoo sekali! Eh, tunduk dah. Jaja! Dia kata of course dia. Apa dia? Kena apply shampoo? Kenapa? Kenapa? Kenapa album? Tak tahu lah. Dia malam tadi tak tahu. Dia buat saya menangis. Saya nak menangis alamak. Jairul. Saya tinggi nak jumpa Emma. Nak sangat kat kamar. Suka Jairul. Tarik! Eh, apa hal tu? Bangang. Jah, Hairul Azim jah. Jah, DP takkan baju jah, Hairul Azim. Tak sedia kau lah, Hairul tak baju. Hairul! Biasalah kalau aku ada, Hairul akan masuk. Ya, Hairul. Hai, Hairul. Tapi, Jaja tadi kita orang duduk lawan Boka ni sebab suara dia gempak. Nina pun duduk lawan dia. Kau ajuk. Okay, last sekejap. Dia perform. Perform sikit. Perform sikit sekejap. Jaja tengah buat iklan rambut tadi. Elak. Faham gitu sekejap. Elak. Eh, sekejap. Fan club apa fan club? JAJAZUBIFC. Marah sekejap. Eh, kau tahu tak channel aku tu? Apa dia? Macam mana nak follow? Dia bagi tahu nama fan club dia. Jaja apa? JAJAZUBERFC. JAJAZUBE. Oh, Jaja Jubo. Why? Cakap. Marah dia. Kau ikut suruh nama aku ke? Jaja dia lagi mana? Jaja lagi lagu lagu Ella tu. Jaja. Jaja upaya. Apa tu? Ini lagu Ella. Awak tak nak lawan ni lagu dengan dia. Tak nak, suara Jaja power kan? Jaja. Patutlah Jaja macam saya tengok dia lebih kepada orang cacat. Jaja, seronok sikit lagi. Ya. Cantik je. Jaja. Bisa Jaja jadi perempuan. Macam mana? Terus? Okay, selamat datang ke Jaja Zube punya rancangan setiap pukul 7 pagi. So host, tanya soalan. Okay, so Kifu, macam mana projek tak akan datang? Itu host baru nak jawab. Host baru nak jawab. Okay, tanya lagi soalan. Gosip-gosip. Jaja. Saya nak tanya awak pula. Weh. Okay, saya duduk sini. Saya duduk sini. Okay, tanya. Apa soalan? Okay, awak nak cinta dengan dia tak? Macam mana, Jah? Ya. Okay, kalau menari macam mana? Okay, last. Alamak. Okay, menangis. Alamak, bila air mati make up. Last Jah. Mana yang menari Jah? Macam mana Jah? Apa gelap kau? Jah, orang datang show Jaja, Jaja tinggal je tetamu Jaja macam tu. Eh,
Minumlah. Macam mana Jah tetamu? Cakap tetamu. Okay, ni adalah hero saya, Redo. Dekat set ni dengan PA Melata. Dia macam tak ada benda nak cakap dah. Tak nak cakap apa dah? Hidup dia. Wait, rosak Instagram. Jangan-jangan. Okay, ni wardrobe saya. Jah, orang tanya apa Instagram Jah? J-A-J-A. Orang tak faham. Itu bahasa Minin. Macam mana baca laju? Baca laju. Orang tak faham. Jah, bahasa apa tu? Bahasa apa tadi tu? Macam mana? Baca laju. Aduh. Mari kita cik Jajah. Saya ni suka cik Jajah. Masuk set, duduk dan lipat-lipat. Kalau bosan kat set, kita akan pergi cik Jajah. Kita cik Jajah. Alamak, Sky dah masuk. Dan ni baca skrip. Laju, macam mana laju? Eh, laju je baca. Macam mana selamat pagi Malaysia? Assalamualaikum, cikgu. Macam mana? Just teachers and my beloved friend. Jah, kenalkanlah Jajah punya ni boyfriend baru. Tak ada. Siapa nama dia? I tak bercinta, okay? Jangan nak bagi ini. Jangan nak bagi kongsi. Jah, bagitahlah program Jajah ni. Tetamu, tetamu artis Jajah, Kid Fu ni. Host, macam mana host? Okay, so macam mana ni projek? Okay, macam mana jadi host? Ya, dia dah keluar lah. So, so shuffle pun susah, dia dah keluar. Siap ada Jajah fan club. Ngata Jajah ni. Jajah Emma live sekali. Itulah dia pergi live. Waalaikumsalam. Dah solat ke belum? Isyak belum. Nak Jajah? Okay. boleh Jajah tu single juga. Gila mengorat dia. Make up sendiri ke? Ya, make up sendiri je lah. Habis apa nak make up kan? Tapi kadang-kadang make up artis make up kan lah. Thank you. Hi. Tadi tu saya punya PA, Jajah. Where are you from? I'm from Malaysia. Thank you. Thank you. Please say hi, Aina. Hi, Aina. Akak sebut nama saya. Siapa nama awak? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Emang boleh nak lepak-lepak lagi. Alah, Ayin. Rindulah Kak Ayin. Saya pun tak tahu bila nak lepak. Busy asyik shooting je. Yelah, I'm Avengers bukan yang duduk kat Emma pun. Kerindu. Abby tak kerja dengan saya dah. Sekarang Abby kerja dengan Hana Delisha. So, PA saya adalah Jajah. Datang balik. Asal kau datang balik? Bagi skrip. Macam kan? Hello, Assalamualaikum. Elena toleh kiri, kanan, kiri, depan, pintu, belakang. Belakon sekejap. Ha, Elena, awak boleh pergi mana tak? Apa tu? Kenapa? Macam mana jadi Elina? Hai Elina. Macam mana baca skrip? Jajah masuk. Jajah masuk.
tunggu Jajah masuk. Mana Jajah? Ya. Selamat datang ke dunia. Oh, kau live juga eh, ha? Aku tengah live kat sini, kau pun live juga. Wah, ada orang tanya kenapa Ikma and live. So, Jajah nak cakap apa ke Jajah punya fan club? Ya, tengok saya tengah situ. Oh. Jajah dah datang dah. Jajah live dengan Kit Fu ke, Jajah? Nak suruh naik kami dulu. Sambil live pun boleh menari, eh? Okay, Jajah, nak cakap apa dekat Jajah punya fan club ni? Jajah, nak kata apa kat fan club? Ni kalau punya Emma kat sini, okay? Kata apa? Nak. Kata apa? Cakaplah pada semua. Macam mana? Macam ni. Jadi lofa sikit? Hai. Jadi ni lofa? Rindu, tak salam Emma dekat Yael, dekat Rindu. Lah, dia buat live dah susah. Macam mana? Tu. Salah nak borak dengan orang Melata ni tengah live ni. Dia baca komen dia je. Kurang ajar dia ni. Orang tengah live sini, dia live sana. Kurang lah followers lah. Kurang followers. Hello Emma, kau main mana? Korang tanya soalan ni. Tengah syuting ni. Waalaikumsalam. Jajah Elvin mana? Elvin? Wow, saya tanya Jajah. Suka makan apa? Saya suka makan sushi. Sushi is one of my favorite. Sangat-sangat sedap. Jajah busy. Lepas ni ada job lain tak? Macam mana, Jajah? Lah, Jajah ada job lain. Jajah buat apa tu? Shuffle! Wow. Shuffle! J-A-Z-U-B. Okay, macam kita tanya kat bawah ni. Okay. Macam mana, Jajah? J-A-G-A. Aha. Cakap kat fans sikit. Macam mana? Apa dia, Jajah? Tekan apa tu? Oh, slow call. Jajah, single ke tak, Jajah? Single. Nak available. Baginya. Okay, tetamu nak cakap macam mana? Kat tetamu. Ni datang, dari jauh, Jajah. Kau ingat senang ke dapat artis jemputan? Kit Fu kot. Eh, dia marah. Okay, interview dia sekarang. Marah orang. Jah, kita nak rap dah. Woo, happy. Alah, sambung syuting lagi lah, Jah. Allah, sedihnya. Jah, nak habis saja. Happy. Sedih tak, Jah? Nanti tak jumpa Abang Kit Fu dah. Alah, boleh. Macam mana? Jah, marah dia, Jah. Jah, marah dia, Jah. Ni cikgu lakonan saya. Jah, sedih, Jah. Jah, sedih, Jah. Jah, sedih. Gembira. Dia adalah cikgu lakonan saya. Sebelum saya masuk set, saya akan tanya dia, cikgu, pandai tak saya berlakon? Pensan macam mana, Jah? Pensan. Okay, panik macam dia, panik. Panik. Panik, Jah. Panik. Cikgu lakonan saya je. Saya macam berlakon dengan dia. So dia banyak ajar saya berlakon. Dia banyak ajar saya berlakon. Sebelum masuk set, saya tanya cikgu, betul tak cikgu? Dia suka kentuk sepak tu. Macam mana, Jah? Okay lah, so make up saya pun dah cair. Cukup lah. Jom pergi, Jah. Ui.